Assalamualaikum. Hai semua, hari ini saya nak bercakap berkenaan pelitup muka. Dalam norma baru kini, pelitup muka adalah sebahagian daripada keperluan. Pelitup muka mempunyai permintaan yang tinggi. Untuk pengetahuan anda semua, terdapat dua jenis pelitup muka. Satu adalah bagi keperluan perubatan dan satu lagi adalah bagi keperluan bukan perubatan. Banyakkan daripada kita banyak membeli pelitup muka yang bukan untuk keperluan perubatan. Tetapi tahukah anda bahawa penghasilan pelitup muka bukan untuk keperluan perubatan juga mempunyai standard yang ditetapkan? Sebelum itu, standard adalah merupakan satu dokumen yang menyediakan keperluan, spesifikasi, garis panduan atau ciri yang dapat digunakan secara konsisten untuk memastikan bahan, produk, proses atau perkhidmatan adalah sesuai dengan tujuannya. Standard amat diperlukan dalam penghasilan pelitup muka bagi menjamin keselamatan produk kepada pengguna. Standard juga akan memastikan setiap pelitup muka yang dihasilkan mengikut spesifikasi yang bersesuaian. Dalam konteks standard yang sedang dibangunkan, iaitu Specification for Non-Medical Face Mask, standard ini dibangunkan untuk menyediakan satu standard yang komprehensif yang menetapkan keperluan minimum untuk pelitup muka bukan perubatan, untuk memberi panduan kepada pengeluar dan memudahkan penilaian produk iaitu conformity assessment bagi produk mereka, dan untuk menyediakan keperluan yang boleh digunakan oleh pihak berkuasa bagi memantau kualiti produk di pasaran serta untuk memberi panduan kepada pengguna dalam pemilihan produk pelitup muka bukan perubatan. Pembelian pelitup muka yang tidak mengikut standard berkemungkinan besar tidak akan memberi kesan perlindungan atau pencegahan. Ini kerana pengguna tidak dapat memastikan keselamatan, kualiti dan kebolehfungsian pelitup muka tersebut. Dan ada kebarangkalian juga pengguna akan tertipu kerana bahan yang digunakan dan kualiti serta proses pembuatan pelitup muka tersebut tidak dapat dipastikan. Jadi, bagaimana anda semua nak tahu jika pelitup muka bukan perubatan yang dibeli adalah mengikut standard yang ditetapkan? Terdapat beberapa ciri utama pelitup muka bukan perubatan yang menepati standard. Antaranya adalah, yang pertama, pelitup muka 3 lapis yang dihasilkan dari material yang selamat dan memenuhi saranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, iaitu pelitup muka yang mempunyai lapisan paling dalam yang bersifat menyerap air atau hidrofilik, misalnya daripada material kapas atau campuran kapas, lapisan yang paling luar yang diperbuat daripada bahan bersifat menghindar penyerapan air ataupun hidrofobik, misalnya dari material polipropilena, polyester atau campurannya. Lapisan ini boleh menghadkan pencemaran dari luar daripada menembus masuk ke hidung dan mulut pemakai. Dan pelitup muka yang mempunyai lapisan tengah hidrofobik daripada bahan bukan tenunan sintetik seperti polipropilena untuk meningkatkan penapisan. Pelitup muka tersebut juga hendaklah direka dengan saiz yang mampu menutup bahagian hidung, mulut sehingga ke bawah dagu dengan kemas apabila dipakai, serta boleh dikemaskan menggunakan earband atau head loop bila perlu. Pelitup muka bukan perubatan juga tidak boleh mempunyai inhalation atau exhalation valve kerana ini tidak bersesuaian dengan tujuan pemakaian pelitup muka tersebut, yang mana ia adalah untuk mencegah atau menghalang penyebaran jangkitan. Untuk pengetahuan anda semua, SIRIM STS telah memulakan langkah dalam membangunkan satu standard berkenaan spesifikasi pelitup muka bukan perubatan. Satu kerjasama telah dijalinkan dengan pihak industri yang terlibat secara langsung dalam penghasilan pelitup muka bukan perubatan dan pihak lain berkepentingan. Ini adalah bagi memastikan kepentingan semua pihak adalah diambil kira dan standard yang terhasil adalah standard yang komprehensif dan praktikal. Jadi, dapatkan pelitup muka yang menepati standard dan jangan lupa pakai mask bila di luar. Jangan lupa like, share dan subscribe video ini. Terima kasih.